Ini yang kesan-kesan lepas hujan. Jom kita tengok pelangi. Menu terbaru daripada Kedai Hot Chat. Nice. Baik. Apa nampak tu cerita dia, kami PCOD tadi masuk kawasan-kawasan kampung dekat area Pendang tu. Lepas tu merah habis rektor. So kok minta depo ni? Bisa masukkan dalam YouTube kamar tu kedai ni. Menu terbaru daripada Kedai Hot Chat dekat Istana Anak Bukit. Ni menu terbaru dia hangpa, so kita nak try. Okey, betul besar sikit tu. Ada satu part yang hangpa tak kira. Oh ya. Selama tadi kami berada di Kedai Hot Chat dekat Anak Bukit Alostang. So, kami dah makan lah tadi. Kami suka makan kat sini. Makanan ni saya sedap. So, ni kita nak try menu terbaru daripada Kedai Hot Chat. Dia ada lamb chop.
Nilem dia lembut. Tu kat sebelah kita ada mall. Tadi kita makan set talam. Set talam ada ayam, set talam yang ikan siakap. Ni kita try name. Okay, so kena cuba. So kami nak sambung makan, jom. Okay, kita nak rasa dia punya ketang-petang dia pula. Dia punya ketang-petang black pepper, kita rasa. Nice. Baik. Itu pun nak ramai. Menu terbaru. Cucuk badak, cucuk kerel. Okay. Lepas hujan ni ya, kesan-kesan lepas hujan angin kuat kan. Terabuk habis. Terbelipat habis kapet ni. So, lah ni kamar tengah dekat atas rooftop. Memang cantik gila pun nampak view daripada atas, daripada atas rooftop ni. Jom kita tengok pelangi dekat depan sana.